Inilah keadaan apabila kita cek selepas makan tu jadi lagu mana, jadi apa, bertambah sayang lagi ke, bertambah rindu ke, macam mana ke. Dulu hati bengkak dah, ada kuman dah. Itu okey dah. Nah, ini okey dah. Alhamdulillah. Memang ini lagi ni. Cek lah. Cek abang dia. Ini tak. Baik. Perasan apa-apa tak waktu makan ni? Perasan apa-apa tak? Perasan macam mana? Yalah, apa rasa lepas makan madu ni kan, dia mesti ada perubahan. Cumanya perasan tak perasan je lah. Kebetulan. Duk rasa duk sihat lagi. Saya batuk tu. Batuk sampai hari ni. Batuk kuat tu. Lepas tu batuk tu ciri-ciri dia akan lebih sebulan. Tu. TB. Dia suka sakit ni. Ciri-ciri benda tu nak masuk, benda tu masuk. Oh tu ah. Ni sakit. Ada. Dia suka sakit. Tak ada lah. Tapi kalau batuk lebih dari sebulan, salah satu tanda-tanda dalam masa 2 minggu. Benda nak masuk. Seminggu tu teruk. Minggu tu. Duk minum. Masuk dah. Itu kebah kan, tapi rasa kurang sikit lah. Kurang sikit dah. Oh, kebah dia lenguh. Lenguh, kebah lenguh dekat. dengan kebah. Kadang-kadang kita rasa macam shortkan tangan. Ya. Sepot atau sarah kot. Saya pun kena kat sini masa panas. Oh. Sini masa panas, ni masa panas. Kaki ni duk. Ni duk sikit-sikit ni. Dia rasa dulu asid banyak kot. Sakit kaki. Ni pun duk. Ciri-ciri nak jadi kau semua tu. Kau bukan sotong, udang. Hati senang. Lepas tu dia keluar ni. Katai-katai. Tu. Tak apalah, minta Jangan tolong adik garu. Patut upah lah. Apa yang patut upah? Ya, sedih. Sampai ni. Itu lagi teruk. Ya ke? Masa dulu-dulu lah. Berapa tahun dah sudah ni kata. Tak tahu pasal apa tak. Santau angin. Dulu ni. Kan? Betul dah, ada benda dah. Dah kena santau tu. Ada jin dah. Tang lain lah, pergi berubat tang lain. Ya, Pada santau ni. Tapi saya takut benda tu dia tak selesai. Tu yang dia keluar kot. Nak cuci babih ni. Tu yang dia keluar kot. Dalam masa seminggu ni. Seminggu tu pakai balik. Dia akan keluar. Masa ni. Dan kita servis kan, nama pun servis, nama pun overhaul. Mungkin dia semua keluar benda. InsyaAllah lah kata kan. InsyaAllah lah. Baik, kita cek di mana.